Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini jom kita buat satu lauk ringkas, iaitu ayam gajus. Kalau kita pergi makan kat restoran Thai, selalu ayam ni akan diorder. Okey, jom kita semak bahan-bahan yang diperlukan. Saya gunakan 4 ketul dada ayam, dipotong dadu, kemudian kita perasakan dengan sedikit garam dan juga serbuk kunyit. Lepas tu masukkan sedikit tepung jagung. Kita gaul semua bahan-bahan ni. Apabila dah nampak sebati, kita ketepikan dulu sebentar. Kemudian kita sediakan bahan sos. Okey, sediakan mangkuk kecil. Kemudian masukkan satu sudu besar sos tiram. Kita sediakan dulu bahan sos untuk cepatkan kita punya kerja. Nanti kita tuang je masa kita tumis nanti. Okey, kemudian masukkan satu sudu besar sos cili. Tak mau keluar pula dia. Okey, seterusnya kita masukkan satu sudu besar kicap lemak manis. Kemudian masukkan sedikit saja kicap pekat ni untuk gelapkan warna. Kalau tak ada, tak payah letak, boleh skip saja. Kemudian masukkan satu sudu kecil gula merah, satu sudu kecil tepung jagung dan juga sedikit air. Air ni lebih kurang 3 sudu besar. Agak-agak je lah ya. Kemudian masukkan satu sudu besar sos ikan. Kalau tak ada boleh skip, boleh tambah sedikit garam atau apa-apalah untuk bagi masin. Kemudian kacau sebati sehingga gula dengan tepung tadi tu larut. Kemudian panaskan minyak. Minyak tak banyak sangatlah sebab kita guna ayam yang kecil-kecil je. Kemudian kita goreng dada ayam tadi. Kita kacau-kacau dia supaya ayam ni masak dengan sekata. Kalau duduk setumpuk macam tu, macam mana dia nak masak kan? Kita bagi dia kena minyak, lepas tu kita kacau-kacau ataupun kita goreng dia sehingga masak. Okey, nampaknya ayam dia dah masak dah cantik dah. Nampak garing-garing sikit tapi still juicy. Kita tolak ke tepi. Kemudian kita keluarkan minyak. Ini macam biasalah ya, kalau guna ayam kecil dan juga bahan tumis tu tak banyak, kita boleh buat cara macam ni. Okey, kemudian kita masukkan 3 ulas bawang putih, labu dicincang ataupun tumbuk pun boleh. Kita tumis sekejap saja, tak payah garing pun tak apa. Kemudian kita masukkan 5 tangkai cili kering. Cili kering ni saya potong lebih kurang 2 cm. Kemudian kita rendam dengan air panas dulu supaya dia lembut. Okey, kita tumis sampai semua bahan ni garing. Apabila tumisan bawang putih tadi dah garing, kita masukkan bawang besar. Saya guna satu labu bawang Holland yang dipotong bentuk wedges. Kita gaul bawang bersama dengan ayam. Tadi kita tumis berasingan bawang putih dengan cili kering tu. Okey, bila masuk bawang besar, kita gaulkan bersama dengan ayam. Lepas tu kita masukkan campuran sos yang kita telah bancuh awal-awal tadi. Kemudian kita gaul sebati. Kemudian kita masukkan gajus. Okey, gajus yang saya gunakan ni telah siap dipanggang. Okey, saya beli yang roasted punya. Kalau yang tak goreng lagi, boleh goreng terlebih dahulu. Okey, kemudian masukkan cili merah dan juga daun bawang. Apabila dah masuk aksesori ini, maknanya kita punya ayam gajus dah hampir siap. Nampak menarik kan? Ada merah, ada hijau. Dah siap dah ni kita punya ayam gajus. Okey, terima kasih menonton. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share.